episode review gitu ada. Okay, sebelum video ni start, kalau korang tak tengok lagi, okay, so guys, aku tunjukkan cara korang tengok Beyblade Burst episode baru tanpa macam tak rompak. Okay guys, so first korang search VPN, mencari lah yang mana korang nak pakai. Janji ada Jepun lah, ada negara Jepun, masuk server Jepun macam tu, ataupun korang macam ni VPN Japan. So cik, aku rekomenkan korang pakai Super VPN yang ini. Okay, so yeah, let's go to the VPN, which is this one. Okay, right, just tekan je benda ni. Okay, ambil masa sekejap, just wait. Okay, just wait. Okay, so aku dah set ke Tokyo. Dan tak apa guys, korang boleh set ke mana-mana negara korang nak pergi. So yeah, ada United States, ada Singapore, ada Japan, Australia, Italy, French, Greece, Germany, Finland, United States, Netherlands. Okay. So korang pilih Japan, pilih lah nak Tokyo 3 ke 2 ke, ikut lah. So aku dah set kepada Tokyo 2. Apa yang korang perlukan ialah tekan dan loading. Connected. So dekat sini atas ni korang nampak ada VPN. Maksudnya korang dah masuk dalam VPN. Dan kemudian korang pergi ke YouTube. Okay, so ni kat YouTube. Okay guys, benda yang korang guna setiap hari. Okay, korang search ni korang. Okay, dan kemudian korang tekan channel dia dan mencarilah Beyblade. Dan boom, ini dia Beyblade. Ok, jangan lupakan iklan ni. So ni adalah opening baru. Yang tukar adalah Valkyrie. So actually dia tukar kepada warna merah. So aku, so please tak korang tumit. Please jangan buat Rashid pakai, Valkyrie. Jangan. Kau bagi warna ni, ok, tapi bagi dia pakai tak boleh. Jangan, please tak korang tumit. Please jangan. Ok, bagilah Rashid Beyblade baru. Rashid ke Rashid? Rashid. Ya, yeah, bagi Rashid Beyblade baru, please. Jangan bagi dia Saber Valkyrie, please. Okay, so kita ada 3 orang ni tiba muncul secara atas langit, kerajaan langit. Okay guys, dia pergi ke stadium ni. Aku tak tahu kenapa dia pun buat macam ni, tapi pasal lah. Okay. And then dia berjumpa satu macam sesuatu. Dan kemudian dia pun, oh ya, yeah, ni. Okay guys, aku bagi korang 3 saat untuk respect untuk kisah ini. Nice. Okay, now kita ada stadium baru yang kita takkan dapat pun, iaitu dipanggil Dynamite Driver Stadium. So okay. So dia macam stadium, lepas tu ada dia tangga macam tu. Okay, ini tangga dia. Okay, aku lupa nak cakap apa ni. Kenapa aku screenshot ni? Oh ya, yeah, ni ni di mana Belial dengan Ranzo. Okay, sembang bahasa dia punya Dynamite Beyblade. Lepas tu dia ni jealous lah kan. Oh ya, yeah, tengok. Okay, so Rashid bagi tahu depa yang bagi tahu Vought yang depa dah tengok dah stadium baru tu, yang bla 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 whatever, yeah. Okay, it's time to battle, boy. Boy. Okay, kita okay. So alright, kita tengok stadium baru. Kita ada pengadil kat sini yang setia, yang paling setia. Aku memang respect mamat ni. Okay, kita respect mamat ni daripada season 1. Okay, daripada system season 1 sampai sekarang dia masih hidup. Amazing. Alright, so now kita ada clashing antara dua Beyblade ni. Okay, dan kemudian Belial tercampak. Okay guys, dan lepas tu Belial naik kepada tangga tu. So ni macam Dynamite Stadium lah, yang Takatomi punya. Dia ada macam zone kedua tu yang macam habis stamina tu, macam tu. Dan kemudian dia tangga kat sini, dan dia accelerate. Dia dapat kelajuan. Okay, dan kemudian dia langgar Valkyrie. Dan dengan sing into Valkyrie terkeluar stadium. Okay, dan kemudian okay,
round 2. Alright, so Belial awal-awal dah naik atas tu. Alright, dan kemudian dia panggil Belial. Dan kemudian Belial pergi ke sini untuk menyerang, attack terus. Dan kemudian Valky macam, oh, begitu lah kalau awak menggunakan dynamite bomba. Oh, oh. Lepas tu dia tunjuk dia punya driver, iaitu Kimiro. Ah, shoot the driver. Oh, lepas tu dia loncat. Okay, this is actually teori aku, which is nice. Betul dah teori aku, yeah. And the langgar Belial daripada atas. Dan Belial hilang stamina. Dan kemudian Valkyrie pula naik tangga, ha. Dan ni dia punya shot. Aku rasa takkan jadi macam tu pun dalam real life. Sebab ni spring tu, bukan plastik, bukan solid lah. Ni spring, so aku rasa dia akan lantun-lantun kalau dalam real life. Oh yeah, dia gunakan animation lama, which is aku tak suka. Yay. Oh boy guys, tengok Valkyrie ni. Wow, Stigler. Wow. Wow. Anyway guys, kita moving on. Kita ada, okay, ni ialah special move Saver Slash. Tak tahulah, aku dengar macam Saver Slash. Yeah, Saver Slash. Dan kemudian, yeah, Rasengan. Oh yeah, cool. And yes, Valkyrie menang. Macam tu je, okay, guys. Belial meletup. Dan korang guys, korang tengok ni. Oh, look at Tommy's head. Look at his lip. Tengok badan dia. Okay, so Vought menang. And why for some reason Vought nampak macam lagi muda daripada Sparking, tak tahu kenapa. But yeah, tengok. Oh yeah, so Belial dia macam cakap sesuatu pasal Belial. Mungkin macam, ah, saya rasa Belial akan menjadi Belial yang lebih kuat. Yay. Woo. Dan kemudian Basara macam, yeah, macam tu lah. Okay, dan kemudian Basara dia tengok kat Dev Solomon. Dan kemudian dia tengok Dev Solomon kali kedua. Dan kemudian dia berdoa dekat Dev Solomon. Okay. Okay, dan Dev Solomon tunjuk apa, jalan yang lurus. Ah, eh, pelik ke sekarang. Ah, pasti Solomon tunjuk hin. Dia jatuh guys. Tengok dia. Oh shoot, Belial aku jatuh. What. Okay, lepas tu Rashid ambil guys. Tengok guys, senyuman Rashid. Yes. Dan kemudian Rashid cakap sesuatu dekat dia, dekat Basara. Dan kemudian dia cakap dengan muka serius, awak kena buat B, awak kena buat dynamite baby. Which aku rasa dia patut cakap kat diri sendiri sebab dia pun kena buat baby baru. So yes, dapat ilham. Basara dapat ilham. Woo. Yeah, ilham dia tengok. Cium dia guys. Okay, so yeah, this is it guys. Yes. Ilham sudah mari guys. Ilham sudah mari. Yes. Bukan Drek. Yes. Apa ni buat Belial? Dia dah bayangkan dah. Wow. Yo. Animation dia bro.